Alright. Hari ni saya dapat satu lagi barang best menarik. Ini adalah pen display yang biasa kalau kita tengok designer guna tu, di mana kita boleh direct lukis dekat skrin. Sekejap saya buka ni dulu. Sebelum ni saya tunjuk video yang guna pen lukis dekat tablet, lepas tu skrin guna skrin kita, guna monitor kita. Yang ini tak. Ini display pen. Maksudnya kita boleh lukis direct ataupun kita boleh tulis gunakan pen ni, lukis ke tulis ikutlah, direct dekat kita punya skrin. Benda ni. Dan benda ni akan connect pada kita punya komputer. Okey, kalau saya buka. Okey, first saya cocok power supply dulu ni. Okey. Dan dekat kabel ni tadi kita ada wayar untuk power sini. Dia jenis bulat macam ni. Saya connect. Lepas tu dia ada locking mechanism. Lock kan. Ok, nice. Saya letak tepi balik power ni. Ok, untuk tablet ni. Ok, ni dia punya connection. Saya cocok USB Type-C dulu. Masuk dalam. Dan ini dia punya HDMI. Oh, macam ni. Sini ada kejap. Saya ada laptop saya sini. Ok, saya buka laptop saya. Saya pinjam wifi saya punya laptop je. Wayar HDMI dengan saya punya wire USB tadi dekat port HDMI dan USB sini. Ok, nice. Kita ada 8 button tepi ni. Kita boleh custom button ni. Kita ada pen dan sini ada pen holder. Settle. Ok lah, viewing angle dia ok. Ok. Color dia saya tak pasti. Saya rasa color dia tak tepat sangat kot, sebab ini harga ni agak murah ni. Ok, ni harga dia ni. Gaomon PD1161. Harga RM899. Ok, saya try dulu. Ok, dia punya sensitivity dia ok, sensitivity dia ok, tekanan dia semua ok. Benda yang menarik pasal tablet lukisan ni adalah kita boleh direct lukis dekat skrin. Dia umpama kita lukis macam saya guna ni, saya pakai iPad Pro kan, saya boleh direct lukis kat skrin. Tapi kalau orang yang tak nak spend dekat iPad, sebab iPad Pro macam iPad dia beribu sikit kan harga dia kan. Kalau macam ni harga dalam 800 lebih tambahan, kita just cocok dekat mana-mana komputer, kita boleh terus dapat feeling macam iPad. Kita boleh direct melukis dekat kita punya skrin kita. Ok, ini saya test lukis, tapi fungsi dia bukan hanya untuk melukis saja. Kita ada arkitek guna benda ni, animator, 3D animation, apa lagi, engineer pun boleh guna benda ni, dan kita boleh buat mengajar, jadi bahan untuk bahan pembelajaran. Contohnya cikgu kena ajar online ke presentation kan, boleh guna benda ni. Tapi sebaiknya di provide lah, sebab harga dia agak costly. Ok lah. Ini bagi saya kira entry level punya display pen, di mana display tu kita boleh lukis dekat atas dia punya skrin. Cuma model Gaomon ni yang saya kurang sikit, daripada angle depan mungkin saya rasa tak ada masalah sangat. Tapi daripada tepi, bila saya lukis benda pasal yang ada gradient, contoh saya letak background kan hitam-hitam sikit tu kan, sesaja saya nak test gradient dia, dia macam ada bayang-bayang sikit. Bila saya lukis satu tu warna hitam, gradient hitam-hitam halalu sikit, tapi dia ada sedikit bayang. Tu kurang shock sikit bagi saya. Tapi itulah sebab harga dia pun murah. Dan dia punya color dia, saya rasa color dia IPS ok lah, tapi dia tak berapa tepat color dia. Saya tengok dekat saya punya iPad Pro ni, iPad Pro dia punya color dia boleh kata power lah. iPad Pro punya screen color memang bagus. Bila saya compare, color ni tak berapa tepat sangat. So kalau korang rasa nak start guna, still ok, still boleh je korang nak belajar melukis dalam dekat skrin macam ni, tak ada masalah. Harga 800. Cuma itulah, kena ready dengan beberapa kekurangan dia lah. Dan dia punya pen dia pun dia tak berapa tepat. Contohnya dekat permukaan tengah ni, saya letak pen dia agak tepat, tapi bila saya naik ke atas, dia punya pen tu mata dia dah ke atas sikit. Dia tak center betul-betul kat dia punya titik pen ni. Bila saya pergi ke bawah, dia terlebih bawah sikit je. Maksudnya dia punya scaling dia skrin ni tak berapa tepat sangat. Walaupun saya dah calibrate banyak kali, dia still tak berapa tepat. Ada lari sikit. Untuk beginner tu ok. Sebab kalau saya compare dengan macam Wacom ke, ya Allah, Wacom tu harga mahal. Tapi memang profesional lah. Cuma harga dia mahal, beribu lagi. Kalau korang rasa korang betul perlukan benda ni, boleh, saya akan letak link dekat dalam description. Tapi kalau saranan saya, kalau beginner baru nak start belajar, jangan beli ni. Beli yang drawing tablet sahaja, bukan yang ada display. Display tu korang pakai korang punya laptop. Cumanya pen dengan dia punya drawing pad je. Korang pakai dia punya pad dia. Contohnya yang ni, contohnya yang ni. Dia tak ada display, tapi korang boleh lukis kat atas dia.
Dan korang tak ada display kat sini. Korang boleh lukis kat sini, cuma dia punya cursor dia akan keluar dekat korang punya skrin. Jadi korang boleh melukis kat sini, tengok skrin tu. Korang kena biasakan sikit dia punya muscle memory, macam mana kat ujung sini, hujung sini. Tapi bagi saya ini lagi saya prefer yang ini sebab harga dia murah. Ini dalam 200 lebih ni dapat besar macam ni. Gaomon M106K. Ini model tablet yang tak ada skrin. Dan saya cadangkan korang kalau baru nak belajar pakai ini. Dan kalau korang nak step up, mungkin korang boleh pilih ni lah. Kalau yang harga murah sikit. Kalau korang beli yang nak yang betul-betul power, skrin dia cantik, color dia tepat, itu harga beribu. Alright, so itu saja. Jangan lupa follow Korang dibuat. Saya harap video ni bermanfaat. Dan itu sajalah. Saya Wan Syafiq. Assalamualaikum.